Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Rosmah tak tanding PRN Sarawak. DAP naikkan poster kempen guna gambarnya. Berita sepenuhnya, SPR terpaksa membuat turun poster gambar. Gambar poster Datin Seri Rosmah Mansur yang dinaikkan jentera DAP sebagai bahan kempen mereka dalam pilihan raya negeri Sarawak. Jentera DAP bertindak menaikkan poster wajah bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan istrinya Rosmah Mansur sebagai bahan kempen menjelang 5 hari lagi pengundian 18 Disember ini. Calon DAP bagi Dewan Undangan Negeri Dun Batu Kawa, Dr. Kelvin Yi Lee Wuin mempertahankan langkah mereka menaikkan poster tersebut dan mendakwa DAP tidak melanggar peraturan menaikkan wajah musuh politik mereka. Dalam hantaran di Facebook, calon DAP itu berkata, SPR tidak sepatutnya menurunkan poster tersebut atas alasan mahu mengekalkan kemenangan mereka yang diperoleh semasa pilihan raya umum lalu. Papan iklan itu hanya menggambarkan bagaimana keputusan mengundi Pakatan Harapan PH pada pilihan raya umum lalu telah membawa perubahan baru untuk Sarawak dan Malaysia. Kami mencapai kemenangan besar waktu itu yang tidak dijangka, pertama kerana Najib dan Rosmah didakwa rasuah, kedua pemansuhan cukai jualan dan perkhidmatan GST telah meringankan beban rakyat, dan ketiga pengagihan lebih adil kepada sekolah-sekolah China yang pada asasnya mesej kami ialah undi rakyat sangat penting, namun ia tidak diterima baik oleh 10 petugas SPR dengan bos mereka. Saya berdiri di sebelah menyaksikan dengan perasaan kecewa. Walaupun kuasa yang ada pada mungkin memadamkan mesej kami dari papan iklan ini, taktik seperti ini tidak akan lenyapkannya daripada fikiran rakyat. Melalui kuasa undilah, kita akhirnya telah melihat salah seorang kleptokrat terbesar di dunia disabitkan kesalahan di mahkamah, dan pencapaian ini tidak mungkin tanpa rakyat. Ramai rakyat Sarawak keluar mengundi, katanya hari ini. Terdahulu, DAP juga bertindak memasang poster memaparkan poster Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang bersama pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS, Tan Sri Abang Johari Abang Openg, dan Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Datuk Sri Dr. Sim Kui Kian yang telah disunting dengan diiringi kenyataan berbahasa Melayu dan Cina berbunyi tolak gabungan PAS Sarawak. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.